Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bodoh. Untuk video kali ini adalah tentang Encik Fauzi, Encik Fauzi. Seorang Amoy ni, sao ada sepatang Encik Fauzi bawa Miley Sport car dia, sondor punggung Amoy dan lepas tu tak nak tanggungjawab dan tak nak bayar. Oh, bapa ah. Suka hati je kau sentuh punggung Amoy lepas tu hilangkan diri. Lelas Amoy ni terpaksa tanggung kos repair Mazda dia sebanyak RM1,000 by insurans tak boleh claim sebab maybe Encik Fauzi ni sudah expired date. Kau pun tak jawab mesej katanya tak ada duit. Lepas tu lenyapkan diri dekat dunia ini. Hai, lelaki dapat nama buaya macam tu lah sejarah dia. Sudah cong punggung Amoy lepas tu tinggalkan macam tu je. Tak nak bayar. Boy, jom kita saksikan video ni. Pada 16 Januari, Esther kena langgar oleh seorang yang bernama Fauzi. Lepas Encik Fauzi dilanggar Esther, Encik Fauzi tak nak ambil tanggungjawab. Pada hari kemalangan tu, Esther pun terus buat polis report dan Esther difahamkan bahawa pada masa kemalangan tu, Encik Fauzi punya road tax dengan insurans dah mati. So, siapa difahamkan Encik Fauzi ni dah disaman dan polis yang inform dengan Esther lepas I dah buat report. Insurance dan road tax Encik Fauzi ni dah expired kan? Esther tak boleh claim lah. Kalau Esther claim insurance sendiri, efek pula LCB. So yeah, terpaksa lah I tanggung cost repair kereta sendiri sebab sebenarnya dari kemalangan tu dah 2 bulan. Esther pun dah sudah upaya cuba nak contact Encik Fauzi tapi Encik Fauzi tidak mau jawab call, tidak mau reply text message. Kereta ni pun aku sayang sebab ini hasil tipu saya. Tahu tak guys, sakit hati bila tengok pada bulan Ramadan ni. Esther pun harap Encik Fauzi ni, kalau kau nampak video ni, saya harap kau fikir-fikirlah. Kau dah menyusahkan saya dan sekarang saya kena tanggung kos repair ni. Mekanik cakap sebabkan bumper saya tukarnya sikit je lah dia punya dent tu yang dah kena dalam. So kos repair pun agak-agak kena RM1,000 lah. Masuk cap lagi, rasa kurang tahu kalau Esther ni cari duit dan senang. Saya tak lebih jahat lagi dengan buat TikTok affiliate, dengan buat pet review semua. Sebenarnya Esther pun sangat penat lah. Asal ni kena langgar tapi kena bayar cost repair sendiri. Tak apa lah guys. So guys, dah simpan kereta dekat workshop. Sekarang pakai Grab balik rumah. Bang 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 bangang. Bang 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 bangang. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.